Halo. Tali buang ke ya? Dia tali buang. Okey guys, kita buka gear dulu. Kita ngejah gear dulu, bagi comel dulu. Bagi gear dia sangkut . Kita ngejah bagi comel. Sekarang kita test motor ni. Kita ngejah dulu, jadi kita test. Assalamualaikum guys. Ni kita baru siap setting kereta ni. Kereta TS125 dekat Legenda 110. Blok racing owner pakai. Saya berapa long blok 55. Blok owner cakap saya 55. Ni kita setting kereta. Kita akan bagi tahu main gate pilot untuk saya blok 55. Okey. Ya, ada molek dah tak? Tadi dia ada lekat tadi. Dia molek ah. Halo start tak? Brek okey tau. Ya. Ada pegang itu ke angin sikit. Buka lampu dulu. Lagi joki teh motor ya. Ayo sikit tu. Oh, skeru-skeru cabu. Oh, padu obren tu. Obren tu. Baik tu. Baik, okey, baik. Okey ya, siap motor yang ini dah. Okey guys, motor beres. Alo nak test sekali ke? Dah beres. Alo test di beres. Okey, motor beres dah. Okey, motor ni kita pakai main jet saya 95.
Pilot korang boleh pakai saya 25 275, ikut atas motor korang. Main jet 95 90, korang boleh try saya tu. Okey guys, sampai sini aja guys video saya buat. Kita jumpa video akan datang guys. Assalamualaikum guys.